Wahidah, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Susulan tragedi kemalangan maut di kilometer 22 Jalan Papar Lama, Kegina Balu yang meragut di Genjawa 19 Jun lalu, pihak pemaju Lebuhraya PEN Borneo telah diarah memasang lebih banyak papan tanda di kawasan berkenaan bagi ingatkan kesudaran pengguna mengenai keadaan jalan berkenaan yang kini masih dalam pembinaan. Perkara itu diputuskan dalam satu mesyuarat khas yang diadakan untuk mengenal pasti punca kemalangan serta membincangkan jalan penyelesaian bagi mengelak terjadi serupa berulang. Mesyuarat yang dipengerusikan pegawai daerah PAPAR merangka pengurusi jawatan kuasa bencana dan keselamatan daerah Gulam Rasul Hapil disertai wakil jabatan kerja raya Papar, ketua peris daerah PAPAR dan semua agensi keselamatan daerah. Kita sengaja memanggil sebab kita mengenal pasti dan memberi apa ni supaya sama-sama dapat -sama memberi input untuk menangani masalah ini. Sementara itu, Pengurus Projek Pembinaan Jalan Papar Lama Kota Kinabalu, Nicholas Lim, berjanji akan meletakkan satu papan tanda keselamatan di setiap satu kilometer jalan di sepanjang laluan berkenaan. Every kilometer, uh, so the uh, signages we are going to pasang, they will, they will be uh, awas, slow, uh, speed limit, and then uh, not overtake. Ah, those are the warning signages lah. I really hope the public will observe those uh, signages lah. Polis Papar pula sentiasa melakukan rondaan 24 jam di laluan berkenaan. Saya punya petugas MPB termasuk trafik memang kawasan ini dalam apa ni kawasan rondaan dalam tempoh 24 jam lah termasuk pagi, petang dan malam. IPD Papar merekodkan 4 kes kemalangan maut dengan 8 kematian di kilometer 5 hingga kilometer 33 Jalan Papar Lama Kota Kinabalu bermula bulan Januari hingga hari ini. Manakala JKR dalam satu kenyataan memaklumkan pembinaan jalan sepanjang 15.8 km dari Petron Kinarut sehingga Kampung Gana Papar itu dijangka siap sepenuhnya Februari tahun depan. Had kelajuan kenderaan bagi jalan dalam pembinaan ialah 30 hingga 50 km sejam. Justru orang ramai dinasihatkan sentiasa peka dengan had laju yang dibenarkan bagi sesuatu kawasan. Tiga anggota Tentera Laut Diraja Malaysia (TLDM) yang dalam perjalanan dari Sandakan ke Kota Kinabalu, dikhawatir maut dan seorang cedera parah apabila terlibat dalam kemalangan jalan raya berhampiran loji rawatan air pekan Nabalu, Jalan Ranau Tamparuli, Kota Belud, tengah hari tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Ranau Ridwan Muhammad Taib mengesahkan kejadian kemalangan tersebut ketika dihubungi wartawan RTM di Kota Kinabalu. Menurutnya, Balai Bomba dan Penyelamat Malaysia Ranau menerima panggilan kecemasan melalui Mers 999 pada pukul 1.3 minit tengah hari tadi dan bergegas ke lokasi kejadian bersama-sama tujuh anggota dan pegawai bomba dengan dua jentera dan satu utiliti EMRS. Beliau memaklumkan ketiga-tiga anggota TLDM tersebut dan seorang lagi yang cedera parah telah dihantar ke Hospital Ranau. Kenderaan lori TLDM tersebut dipercayai terbabas. Operasi tamat sepenuhnya pada pukul 3.20 petang tadi. Kumpulan Sawit Kinabalu menyambut baik inisiatif pengecualian cukai di bawah pelan jana semula ekonomi negara penjana yang bertujuan menguruskan para stok dan menstabilkan harga minyak sawit mentah MSM negara. Inisiatif itu melibatkan pengecualian 100% duta ekspor ke atas MSM, minyak isirong sawit mentah dan minyak isirong sawit yang diproses mulai 1 Julai 2020 hingga 31 Disember 2020. Pengarah Urusan Kumpulan Sawit Kinabalu, Masri Pudin berkata, langkah kerajaan itu memberi kelegaan kepada pemain industri kelapa sawit khususnya dalam keadaan ekonomi dunia yang terjejas akibat penularan pandemik COVID-19. Beliau yakin pengecualian cukai sementara itu mampu meningkatkan permintaan dunia terhadap komoditi itu khususnya negara India yang merupakan pengimport terbesar MSM dunia. Dengan adanya permintaan ini dan juga penghapusan cukai pastinya akan berlaku di samping permintaan meningkat juga akan berlaku pendapatan yang lebih baik kepada pengeluar dan juga traders minyak kelapa sawit. Bercakap kepada pemberita RTM, Masri menambah permintaan yang meningkat terhadap MSM juga akan mengurangkan baki stok sawit negara sekaligus dapat mempengaruhi harga komoditi itu di pasaran dunia. Beliau yakin menjelang 1 Julai, harga pasaran MSM sudah pun menunjukkan perkembangan positif apabila mencecah hampir RM2,500 per tan metrik. Justru, Masri juga menjangkakan pengeluaran sawit akan meningkat sepanjang suku ketiga tahun ini. Kumpulan Sawit Kinabalu merupakan entiti korporat milik 100% kerajaan negeri dengan perusahaan melibatkan 80,000 hektar tanah di seluruh Sabah. Daripada jumlah itu, 70,000 hektar merupakan ladang kelapa sawit. Selain itu, kumpulan ini juga mempunyai 32 ladang dan 7 kilang terdiri daripada satu pusat penapis serta satu pusat pemprosesan minyak sawit di kluster industri minyak sawit POIC Sandakan. Semua premis perniagaan di Sabah yang diperiksa dalam operasi bersepadu Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP semalam mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan pihak berkuasa. Sebanyak 430 premis diperiksa dalam operasi itu yang dijalankan unit inspektorat dan perundangan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah JKNS dengan kerjasama beberapa agensi lain. Berdasarkan infografik yang dikeluarkan JKNS, setakat semalam sejumlah 13449 individu telah selesai menjalani kuarantin di 13 pusat kuarantin seluruh negeri manakala 287 individu masih berada di pusat kuarantin. Sementara itu seramai 1271 orang sedang menjalani kuarantin di rumah. Justru JKNS mengingatkan orang ramai agar sentiasa menjaga kebersihan diri dan mengamalkan normal baharu dengan kerap mencuci tangan, memakai pelitup separuh muka ketika berurusan di luar serta mematuhi penjarakan sosial bagi mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. Baik saudara, sekian berita dari Sabah Petang ini. Budayakan norma baharu, sentiasa jaga diri, amalkan penjarakan sosial dan patuhi arahan pihak berkuasa. Kembali ke Angkasa Puri, silakan Suhaidah.